Assalamualaikum, selamat tengah hari. Boleh dengar tak suara Manjai? Assalamualaikum, selamat tengah hari semua, apa khabar? Welcome to Enroking Live Stream. Anas, Anas, selamat tengah hari. Boleh dengar tak Anas suara? Sebab pakai cam, pakai mic daripada webcam lah. Tak tahan lah. Ramai sangat minta review si Magic Alpha Mini. Jadi sambil-sambil meng-compare dan pasang ni, saya live lah. Kotlah ada yang berminat nak beli, dia nak tengok dulu macam mana comparison apa tu si Magic M10 dengan Alpha Mini. Bagi saya dua-dua best, cumanya Alpha Mini ni dia adalah produk baru lah. Dia produk baru. Kalau korang nak tahu detail, dekat YouTube dah ada beberapa YouTuber yang buat comparison M10 dengan Alpha Mini. So kalau korang nak tanya apa-apa pasal si Magic, boleh. Nak tanya pasal entry level punya rig pun boleh. Amajah boleh bantu jawab. So far kita ada banyak yang ready stock. Zulfadli, Muaz, welcome to Enroking Live Stream. Sekejap eh, kita tunggu ramai sikit masuk. Then Abang Jai akan buka si Magic M10. Akan buka si Magic M10 daripada rig ni dan akan compare dengan Alpha Mini. Lepas tu akan pasang Alpha. Saya akan pasang Alpha tu. Yang tengah tengok tak tahan. Alana, kumpul sikit-sikit lah. Ambil steering entry level dulu. Janji masuk dulu. Mana tahu sempat ke nanti Android King akan buat live. Akan buat Android King Fundraise Season 2. Android King Fundraise Season 2. Sempat tu. Ambil entry level dulu. Lepas tu kalau macam cayak je, macam padu kan, nak upgrade, alright, boleh lah si Magic. So kalau saya buka M10 ni, kalau saya buka M10 ni, lepas tu saya pasang Alpha, saya rasa sedap. Jadi si Magic M10 ni saya nak jual lah. So get ready lah, nanti akan ada iklan use M10 for sale. Kita clear lah kan harga bayarnya. Kalau siapa beli kalau sesiapa beli si Magic M10 dengan saya, walaupun use, jangan risau boleh repair. Maksud saya walaupun warranty dah habis, tapi kita boleh repair. Sebab kita ada official, kita ada official si Magic technician Kita ada competent certified si Magic technician yang boleh, yang boleh repair M10 ni ataupun apa-apa produk si Magic yang korang beli dekat Android King. Kita boleh repair. Kita ada spare parts. Kalau spare parts tu tak ada, kita boleh order, kita boleh repair. Dan tapi setakat ni tak banyak lah, tak banyak yang hantar for repair. Maksud saya quite good lah dia punya durability, dia punya longevity. Korang pun tahu kan, saya selalu live kan. Daripada COVID lockdown yang pertama 2019 sampai sekarang, maknanya apa? 2019, 2020. So setahun lebih, nak dekat 2 tahun dah saya punya ni. Masih lagi gagah. Sebab kalau korang tahu okay, racing is one thing, tapi kalau drift, drift ni kita betul-betul abuse. Oh, steering ni. Kita blasar gila punya. Kalau korang selalu tengok lah saya live drift, saya punya style pula, saya suka baling-baling steering tu kan. Kadang-kadang lah saya lontar steering tu, saya apa, flick the steering. Sebab saya nak cepat kan. Tapi still padu sampai sekarang. Nazmi Mazli hadir, thank you and welcome to the live stream. Muaz Norizan, boleh tanya kalau buat 3 monitor kena high spec PC ke? Okay Muaz, kalau 3 monitor spek tu tak boleh rendah sangat lah. Sebab apa? Kalau you buat 3 monitor, kita ada stock monitor Samsung Sekejap, wayar ni sampai. Kalau wayar ni sampai, boleh tengok. Kita ada monitor Samsung tu.
untuk launcher tu. Kita ada stock monitor Samsung 32 inch, ada 4 biji. So kalau siapa yang nak buat triple monitor, kita ada stock. Spek PC tak boleh rendah sangat. Sebab okay, for example kalau Muaz buat triple monitor pakai spek PC rendah, mungkin bila Muaz main sorang-sorang no problem. Tapi bila Muaz main online, dia akan start problem kat situ. FPS drop, laggy apa semua. Lepas tu kalau Muaz stream, tambah lagi. Dia punya apa panggil lah, dia punya loading tau. Dia punya loading tu CPU and GPU tu. So spek tak boleh rendah sangat. Okay, lepas tu saya nak advice. Saya pakai triple monitor 75Hz saja dia punya frequency refresh rate dia. 75Hz. Tak terlalu tinggi. Jadi dia taklah bagi stres sangat pada CPU dengan GPU. Jadi bila saya main game Assetto ke apa, dia punya FPS taklah drop sangat. Okay. Kalau korang pakai 165Hz, yang tu CPU GPU kena mantap. Kalau tak, nanti korang punya FPS drop gila-gila. Ada screen tearing, ada lagging, ada macam-macam. Okay, nak beritahu saya pun dah ada baca-baca lah. 75Hz dengan 165Hz, dia tak efek kecantikan gambar dalam game. Dia tak efek kecantikan gambar dalam game. Dia efek speed of the screen refresh. Sebab tu 75Hz, maknanya every 1 second dia 75 times refresh. So kalau 165Hz dia lagi rapid. So kalau kau, kadang-kadang orang tak tahu, oh aku nak ambil gambar, aku nak game gambar cantik. So ambil 165Hz. So itu sebenarnya tak berapa betul lah. Jadi kualiti grafik, kecantikan gambar tak efek sebenarnya. Yang efek apa? Kalau korang main first person shooter game macam PUBG apa semua, itu memerlukan monitor yang high refresh rate, high frequency macam 165Hz. Sebab korang maknanya kan korang kena cepat loh. Tak ada langsung millisecond of lag. Sebab nanti kalau kau punya ni lambat kan, orang lain dah tembak dulu. Kalau tak percaya, buka YouTube tengok. Alright. Okay, M10 dengan Alpha. Okay, Anas, M10 10 Nm, Alpha Mini 10 Nm, Alpha 15. Sekarang saya pakai RTX 2060. Okay, kita start dengan ni lah, kita punya kerja-kerja M10 ni. Sampai-sampai tu korang tanya, sampai tu kesembang. Okay, mula-mula kita buka M10 dulu. Lepas tu kita letak M10 dengan Alpha Mini side by side. Oh, side by side kita letak M10 dengan Alpha Mini sideways. Kita punya wheelbase pun nak drift ni, side by side, door to door, bumper to bumper. Orang Indonesia cakap pin to pin. Door to door tu dia cakap pin to pin, maknanya pintu tu pintu. Memang best. Tolong share-share guys, saya tak sempat share lah. Tolong share-sharekan sebab mungkin apa yang saya buat ni bermanfaat untuk orang yang nak berniat nak beli M10 ataupun berniat nak beli Alpha Mini. Bagi saya itu dia guys, M10 sudah terbuka. M10 akhirnya sudah dicabut daripada rig saya setelah setahun lebih atau 2 tahun macam tu. Kita letak M10. Kita letak M10 dekat sini lah, dekat sikit dengan mic. Okay, ini M10. Yeah. Letak kat bawah M10. Oh, by the way, kita ada ni triple monitor ni. Triple monitor stand. Saya nak clear 9950 je guys. Dah siap pasang dah ni. Triple monitor stand aluminium profile 4080 950 je. Lepas tu dekat tapak bawah dia ada support tu. Kadang-kadang banyak yang terjual kat market tak ada support. Yang ni ada support. Boleh nampak tak? Alamak, terhalang. Tu. Dia ada support. Sekali ni
dia ada support tu, so lagi padu, lagi mantap lah. So boleh pakai sampai 32 inch. Saya tak pernah explore dengan monitor atau TV yang lagi besar, tapi kalau 32 inch memang kau pun boleh. 950. Siapa nak buat set triple, beritahulah. Okay, M10 dah buka. Kita buka Alpha Mini pula. Oh, ada orang komen. Soalan cipu emas daripada Wan Hadi. Abang Jai akan ganti Alpha Mini ke? Itulah, saya ingat Alpha Mini ni tak jauh beza daripada M10. Tapi customer kita nama Hisham, dia dah pasang, dia cakap dia rasa jauh beza lah. Itu yang membuat saya pun tak boleh tidur malam ni. Ingat saya nak jual je, tak adalah nak tukar. Tapi since tadi pagi saya tenung je kotak Alpha Mini tu lama-lama. Dalam setengah jam juga saya tenung. Saya duduk bersila depan kotak tu kan, saya tenung nak tengok apa. Saya demo kan, macam ni lah lebih kurang. Saya duduk je depan kotak Alpha Mini ni, lama-lama saya tengok. Lepas tu saya fikir macam barang dah ada depan mata kan, takkan tak nak cuba. At least saya boleh, dekat YouTube dah banyak dah YouTuber yang buat comparison Alpha M10 dengan Alpha M10 lah. Simagic M10 dengan Alpha Mini. Tapi mungkin kalau saya sendiri yang compare dan test, so saya boleh bagi feedback yang lebih tepat daripada pengamatan saya kepada customer. Macam tu. So menjawab soalan Wan Hadi tu, racun itu benar. Customer, selalu saya racun customer. Ini sekarang ni customer racun saya. So itu mengkreatkan satu masalah bagi saya. Tapi yelah, dia macam ni tau. Okay, saya rasa korang yang minat sim racing ni pun sama. Bila ada produk baru keluar ataupun produk lama yang bagus, existing in the market, dia sebenarnya school of thought tau. Macam mana korang berfikir tu lah. Okay, contoh macam ni lah. Korang pakai T300, lepas tu korang minat nak try direct drive. Lepas tu korang dah terlintas dalam hati, one day aku nak try lah Fanatec Podium, contoh lah. One day aku nak try lah Fanatec Podium. Lepas tu korang start kumpul duit sikit-sikit. Tapi at least bila korang dah dapat kumpul dan dapat memiliki Fanatec Podium, maknanya apa tau, satu goal atau objektif dalam hidup sim racing ni dah tercapai. Betul tak? Maknanya korang bersim racing, tapi korang dah rasa dah benda tu. So nanti kalau cucu tanya, Atuk pernah try tak Fanatec Podium? Boleh dah cakap, betul cu, Atuk pernah try dulu, memang padu. Contohlah, kalau bajet tak cukup, bolehlah beli Simagic kan. Simagic ni dia antara apa, entry level DD lah saya cakap. Tapi walaupun dia entry level, dia agak berkualiti produk dia. Dan banyak ada fighter-fighter Malaysia ni Podium dengan M10. Semalam Teguh Jan menang race room, race room yang Alex Yong buat, dia pakai M10. So kalau betul lah Alpha Mini lagi padu, kalau Teguh Jan upgrade Alpha Mini, lagi padu dia. So performance dalam sim racing samanya dalam real racing. Dia apa, combination of man, machine, method. Man kita lah, skill manusia. Machine adalah equipment kita lah. Equipment kita, lagi padu equipment, kalau kita betul-betul tune dia the right way, boleh membantu man tu, boleh membantu the, apa, enhance performance man. Method teknik lah, kalau kita rajin-rajin study dan race kan. Okay, kalau banyak pula cakap ni, Wan Hadi lah ni tanya. Okay, tak apa, kita sama. So jap, saya share lagi sikit. Koklah ada yang memang yang nak tahu macam mana. Oh, kuat juga mic webcam ni. Padu. Okay. Share to a group. Sekejap. Oh, share. Mana teramah yang nak tengok, berminat nak beli M10. Kalau korang beli M10 sekarang pun tak rugi, sebab M10 akan jatuh harga, sebab Alpha Mini dah keluar. M10 pun padu ke, dia raw lah feeling dia, feedback direct drive. Ajak kawan-kawan, thank you very much siapa yang hadir ke Andrew K live stream, terima kasih. Tadi saya dah buka dah M10. Sekarang ni saya nak buka Alpha Mini pula.
Lepas tu kita letak sebelah-sebelah. Lepas tu korang boleh tengok lah comparison size dia, weight dia. Lepas tu saya pasang pula M-Tubak. Ada yang tanya, bang, kenapa Alpha Mini ni ada bracket lain pula? Lepas tu saya akan tunjuk lah bracket dia macam mana nak pasang. Saya pun tak pernah pasang ni first time. Tapi bila tengok rupa dia macam boleh tahu lah apa apa nak buat. Terima kasih ya guys, siapa yang tolong share-sharekan, siapa yang singgah live stream. Okay, kita buka Alpha Mini pula. So, macam tadi M10. M10 dah ada kat sini. So, kita buka satu Alpha Mini. Ni ada satu Alpha Mini ni, customer tak ambil lagi ni. Dia bayar lah Alpha Mini, tapi dia minat GT4. So, ni Alpha Mini dengan steering GT4. Okay, kita buka satu Alpha Mini. Ya. Yeah. Satu Alpha Mini. Oh ni apa nak cakap? Dulu-dulu kan kalau siapa main mountain bike kan, kalau fikir kan nak beli basikal baru ke basikal second hand? Mesti ada kawar racun. Jadi barulah bro dapat rasa macam mana koyak plastik. Koyak plastik maksudnya barang baru lah kan. Bahaya tu kawan-kawan racun tu. Aduh wey. Padahal basikal second hand pun banyak. Saya ada pasang lagu slow wey. Boleh tak lagu? Tu nama dia lagu pengiring. Background song, background music. Okay, ni Alpha Mini. Bagus lah diorang, dia orang bagi kotak 2 lapis tu. Nak protect kat dalam. Team racing ni makin besar dengan competition. Merdeka nanti competition gila-gila. Okay, dia ada bagi yang ni dia ada steering GT1R. Tapi kita dah ada steering lah. So kita akan pasang Alpha Mini saja. Okay, GT1R, GT1 round kalau siapa yang baru tahu pasal si Magic ni, dia ada steering GT1 bulat, ada steering GT1 berbentuk D, D shape. Lepas tu ada GT4 GT Postering. Okay, ini Alpha Mini. Oh, kena terbalik yang kotak. Okay, sudah keluar dari kotak. Ada beberapa soalan mengenai sim racing, sim magic ke apa, beritahu sebab dalam sesi live ni senang, saya boleh terus jawab. Harga Alpha Mini saya letak dalam posting ni, boleh tengok. Sekarang ni ada introductory price sebab saya dengar daripada HQ tak lama lagi harga dia akan naik kok. Alpha Mini. Okey, ini kotak Alpha Mini. Fresh daripada kotak yang baru. Pandai eh. The magic, the future is here. Alamak. Tengok ada komen. Waalaikumsalam Eri-Eri, welcome to Ricky live stream. Betul-betul unboxing. Kena sabar ni. Adi cakap tak dapat Alpha Mini, dapat pedal si Magic. Betul-betul Adi tunggu sikit lagi, nanti akan dapat. Lani, welcome to the live stream. Thank you very much for joining. Oh, best product in the market. Okay, banyak lagi DD yang lain bagus juga. Tapi untuk entry boleh try si Magic dulu. Everyone Orsha, welcome to the live stream. Bang, spek dengan bajet boleh bagi detail tak? Spek dengan bajet. Spek apa tu Irwan? Spek PC ke? Ataupun spek steering ni? Nanti saya boleh bagi. Okay. Hasim Nabi, welcome to the live stream. Oh, dah ready ke belum malam ni? Malam ni kita bertarung di Blackwood GP. Bertarung malam ni. Okay. Kita mau Alpha Mini open. Okay.
Bagi ni opening. Kalau Leona dia buka je betul kan. Jeng jeng jeng. Apa dia tak nak tiru tu dia punya. Okey. So dia Alpha Mini from the box. Tengok body dia. Body kecil ya. Okay, kita letak Alpha Mini sebelah intent. Mak Ui ringannya. Okay guys, ni dapat. Slow-slow letak. Okay. Ni dia punya live view Alpha Mini dengan M10. Tu yang buat saya tak senang duduk nak try tu. Sebab Alpha Mini ni 10 Nm. Kalau Alpha 15 Nm. Saya pun tak tengok lagi detail YouTube comparison tu. Tapi yang depan mata saya ni dua-dua boleh generate 10 Nm force feedback torque. Eh, Newton meter tu adalah unit torque, eh, dalam bahasa Melayu dia daya kilas. Daya kilas. So Simagic, Simagic ni kalau baling anjing bukan mati anjing tu tau. Hancur badan dia. Alpha Mini ni kecil sikit lah. Kecil banyak lah. Eh, kita letak rapat sikit. Okay. Tu dia. M10 Alpha Mini. Aiman, welcome to the live stream. Hairun Nizam, welcome. Alpha Mini dengan pedal berapa tu kos? Teracun ni. Aiman, Alpha Mini saya ada letak harga dia dekat posting ni. Boleh tengok. Pedal pedal lagi saya beritahu pedal. Sebab pedal load cell akan sampai ni rasa minggu depan. Hasif, sorry pak, malam ni urusan tak dapat nak elak. Registration on. Okey Hasif. Tak apa, maknanya round 5 Hasif masuk. Beza betul saiz dia, Anas cakap. Bukan macam beza abang adik, anak bapa. Betul lah. Memang dia orang dah buat design change very drastic lah. Dengan menukar saiz macam tu kan. Okay, lepas tu bracket dia, okey, kita ambil bracket dia. Okey, bracket dia, ya. Bracket M10 simple je. Bracket M10 ni dia adalah L bracket. Tapi bracket Alpha Mini ni dia jelah nampaklah dia CNC machine dia ada design. So special lagi daripada M10 lah. Dia mungkin buat improvement lah. Saya tak pasti kalau M10 punya bracket boleh tak pakai kat Alpha Mini. Oh, rasa macam tak boleh. Eh, tak sure juga macam boleh pun ya. Jadi saya buka, saya try. Tapi bracket Alpha Mini dia siap bagi screw dengan Allen key semua. So dia ada 4 pieces. So nampak lagi nampak. Lagi awesome lah daripada bracket M10. Bracket M10 ni dia just simple L bracket je. So Alpha Mini ada 2 piece macam ni. Left dengan left. So I think mana satu dalam ni. Eh? Tak pernah pasang ni. Okay, logik dia. Yang ni dalam kot. Yang ni dalam. Dia ni luar. Ah, macam ni. Eh, bukan. Balik. Oh, sudah. Takkan yang di dalam kan. Sikit. Tak boleh dekat side. Kalau ni on left on right. Macam tu guys.
akan duduk macam ni. So maknanya kalau kalau korang okay, ni pun ni boleh boleh adjust tube dah. Nak angle macam mana kan? Ha, kalau agresif, kalau nak more agresif angle, tilt kan dia. Ha, ha, boleh boleh adjust banyak ni. Tilt kan lagi. Okey. Memang smart lah dia punya ni. Aluminium aluminium CNC machine. Black coated. So rasanya kalau ikut lubang ni, kalau pakai bracket M10 rasanya tak boleh ni. Eh, macam boleh tak? Okay, saya tahu. Boleh pakai bracket M10 tapi tak pastilah dia punya angle dia macam mana kan. Boleh tak dapat angle adjustment banyak macam bracket Alpha Mini. Tapi since diorang dah bagi bracket Alpha, kita pakai bracket Alpha lah. Comel sikit bracket Alpha ni. Oh, tak puas hati lah saya nak tengok. Boleh tak pakai bracket M10 dekat Alpha ni? Buka tak? Sebab macam boleh. Tengok komennya eh. Aiman, maaf lama menyepi. Busy dengan kes. Oh, Allah bar. Okay, ramai. Terima kasih Aiman. So untuk pengetahuan korang semua, Aiman ni frontliner eh. Aiman ni frontliner kita dalam menangani kes COVID. Buka scratch lah. Nak kena live setup dengan Abang Jai balik. Okay, okay Aiman, no problem. Apa-apa nanti. Rizwana Anwar, welcome to the live stream. Iskandar, boleh pakai Gym X untuk PS4? Boleh. Boleh Iskandar. Cuma kita tak carry Gym X lah. Saya pun kalau ada supplier Gym X, saya pun nak jual Gym X. Sebab kalau ada Gym X, apa tu, ramai boleh main guna Sim Magic dekat PS. So kalau Iskandar nak, kalau Google-Google, Facebook tak ada orang jual, Iskandar boleh order direct lah dekat US. Kalau tak salah dekat US dia punya supplier dia, Gym X. Tapi Gym X ni kalau nak guna kena ada PC. Faham tak maksud saya? Maksud saya Sim Magic sambung kepada PC kalau tak salah. Lepas tu PC tu sambung ke Gym X, sambung ke PS. So maknanya kalau dia macam memang genyah betul lah nak main, nak guna Sim Magic dekat PS, kena ada PC satu nak kontrol. Berapa dah ni ya? Okay, okay, ada masa lagi, ada masa lagi. Saja je curious. Nampak macam bracket M10 ni boleh guna dekat bracket Alpha Mini. Tapi bracket M10 dengan Alpha Mini jauh beza lah dia punya estetik dia. Nampak? Sebab bracket M10 ni just simple L bracket je. Bracket Alpha ni sangat-sangat nice lah. Memang macam racing product. Okay, kita buka bracket M10. Hey, siapa lah ikat ni ketatnya? Saya buat dah tentulah saya ikat kan. Salahkan diri sendiri. Kalau saya ada workshop kereta eh, saya akan live oh masa repair apa buat repair kereta atau build engine eh. Especially kalau tengah build build performance engine. Oh lama. Kita biasa eh.
Sebab dulu saya pernah kerja dan terlibat dalam engine build. Memang memang ralik tu. Bila kita pasang enjin ni 4-5 jam tak terasa tu. Kalau semua barang cukup, semua tool cukup, memang memang sedap. Okey, ini bracket M10. Kita tengok. Oh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. So dah confirm eh, bracket M10 tak boleh. Kalau boleh pun dia jadi macam macam tak tak ialah tak nice lah, sebab design Alfa Mini ni baik eh. Tapi M10 punya bracket dia dia dengan M10 sesuai lah. Tapi in terms of screw hole matching tak tak match. Tadi nampak macam boleh. Oh okey, boleh pasang. Boleh pasang. Ada dua lubang screw yang ngam. Ada lah tapi angle dia agak fix lah. Ni boleh pasang guys. Oh. Pasal ni boleh pasang. Lepas lah. Masuk skru. Yelah ni kalau ada yang nak jimat lah kan. Ada dah ada bracket M10. Tapi nak pakai balik bracket M10 dekat Alfa Mini. Okay, satu boleh. Kalau pasang ni takkan nak takkan nak straight je kan, mesti nak ada mesti nak ada gradient sikit kan. Buka dulu. Buka dulu satu side. Saya suka bunyi ratchet ni. Mengasyik kan? Kerang, kerang, kerang. Okay. Haa, tinggi semua kereta ke. Haa, tu dah. Haa. Alah, lari sikit lah. Tak boleh, tak boleh. Ingat boleh? Haa, yang ni macam boleh. Tapi straight lah. Biasanya kita pasang, kita nak ada angle sikit baru sedap. Okay, so dah confirm bracket M10 boleh pakai dekat Alfa Mini, tapi tak dapat nak adjust angle. Eh, tak dapat nak adjust angle. Maknanya boleh pakai, tapi nanti korang punya korang punya Alfa Mini ni straight je. So kalau straight, dia tak dia tak berapa tepat daripada daripada segi apa tu lah, sitting position nanti eh, sebab kalau kita duduk kan, kalau straight nanti awkward sikit. Kita nak steering tu ada tilt sikit. Macam dalam kereta, kalau korang perasan kan, korang pergi pergi dekat kereta korang, angle tu akan awkward sikit. Sorry, akan akan tilt sikit. Ini maknanya dari segi ergonomics lah. Okay, so M10 kita letak tepi. Barang-barang M10 ni. Okay, ni rupa M10 yang dah buka dia punya bracket. Ambil gambar dulu lah. Gambar M10 sebelah Alfa Mini. Aiman Syaf komen, function M10 Alfa Mini sama ke? Okay Aiman, nanti saya share. Saya share ada satu review bagus, comparison.
M10 dengan Alfa Mini. So Alfa Mini ni adalah produk baru dari Smagic. Dia lagi baru daripada M10. Function dia dua-dua adalah direct drive steering lah. Direct drive wheel. Okay, kita ambil dulu gambar M10 sebelah Alfa Mini. Direct drive wheel ni makin lama makin kecil guys eh. Fanatec pun dah keluar Fanatec Mini tu pun kecil juga, comel je. Saya rasa mungkin ini adalah maksimum kecil yang dia boleh pergi kot, kan? Takkan boleh pergi kecil lagi. Tak tahulah with technology, as the technology progress, kalau dia orang buat kecil lagi daripada ni dengan semua komponen dia orang optimize dengan pakai yang microcontroller mini-mini chip semua. Power supply yang lagi kecil, bukan power converter lagi kecil dalam ni, motor yang lagi kecil, tak mustahil lah. Macam handphone kan, handphone pun dulu gabar kan, sekarang handphone kecil lah. Pasang bracket Alfa Mini pula. Hopefully saya pasang dengan betul. So right side with the right side. Macam ni. Keluarkan skru dia. Dia siap bagi slot nut eh. Mungkin ni untuk masuk dekat aluminium ring rasanya. Dia siap bagi slot nut. So rasanya macam dia bagi sekali steering apa? Skru untuk steering eh. Tak pasti jaya. Oh bukan, ni untuk bracket ni. Okay, ada empat. Slot nut ada empat. Lepas tu sebab dia tak bagi manual dalam kotak. Okay, skru yang kecil ni ada pelik jumlah ni. 8. Permisi. Nombor ganjil juga yang ni. Ada ya, betul lah. 8. Saya suruh 8. Okey. Okey, so rasa ni untuk yang besar tu untuk slot nut. Betul. Okey, ni untuk slot nut. Jadi yang kecil ni untuk bracket. Okay, kita pasang yang right side.
saiz yang betul. Dan macam rancangan memasak dah ni, satu-satu ingredient bagi tahu. Oh, masih ada lagi yang yang viewing, terima kasih stay. Kita nak pasang. Alright. Bracket right side akan go macam ni rasanya. Ha, so baru boleh adjust angle dia. Ni ada, ni adalah straight. Ha, ni ni paling, ni paling straight sekali. So kalau nak angle kan, ha, boleh longgarkan, cabut dan adjust lah. Ada banyak point dia bagi ni. So boleh ketatkan yang main bracket ni. Ketatkan secukup rasa. Kalau kuat sangat nanti kang dia punya apa tu, dia punya thread akan haus ni. Okey, kita pasang another piece. So saya pasang dulu dekat angle yang nombor satu ni straight. Bagi tilt sikit lah. Maybe macam ni kot. Kalau tak betul kan kita adjust lagi. Siap sebelah. Okay, another side. Lama pun nak pasang bracket dia ni. So saya ikat tadi point number 2. Nanti baru ketatkan semua properly. Okey, tu dia. Rupa dia bila dah pasang bracket, smart gila. Memang bracket dia cantik.
Okay, lepas tu kita letak dekat ring. Alright. Baca komen jap. Sambil tengok kira-kira untuk menabung kan. Ana sambil bodek menteri kewangan rumah. Ha, cakaplah benda ni harga apa, janganlah bagi tahu harga sebenar dia. Aiman cakap sambil tengok sambil tenung. Yang sedia ada ni nak upgrade ke tak? Okey, tak apalah. Aiman study dulu, tengok YouTube, tengok kalau nanti saya dah pasang ni, tengok live saya bawa kalau macam sedap tu bolehlah. Okey. So letak dekat ring. Alpha Mini kita. So saya takkan pakai slot nut Alpha Mini bagi sebab saya dah ada slot nut dekat sini, kita letak. Okey, tu dia. Comel lote. Tu dah. Masukkan skru. Alah, tak ambil gambar pula tadi kan. Sebelum saya buka M10, patutnya dekat atas rig tu saya ambil gambar M10. Lepas tu dah pasang Alpha Mini, saya ambil gambar Alpha Mini. Boleh nampak comparison macam mana rupa di atas rig. Adjust sikit lampu, lagi terang sikit. Okay. Masukkan skru. Skru yang dia bagi ni dah stainless steel. Dah cantik lah. Aiman, kalau sempat tunjuk sikit jenis steering. Oh, boleh boleh. Jenis steering ni okey, masuk skru untuk oi. Tak ngam ke? Macam lainnya. Check dulu macam lain tak. Oh, yang dia bagi ni lagi besar lah. Okay, tak apalah. Sini saya malas nak buka rig ni untuk masukkan slot nut tu. Kita pakai skru lama lah. Kita pakai skru lama yang saya ikat M10 ni. Boleh juga. Tapi skru yang dia bagi, cap skru tu lebih cantik. Wan Hadi tadi dia tanya, nanti Abang Jai pakai Alpha Mini ke? Saya rasa kalau saya rasa sedap, saya biar aje Alpha Mini ni kat sini.
Aduh, racun itu benar. Saya memang mula-mula ingat nak maintain je dekat M10. Sebab rasa sedap je M10 dah lama pakai. Tapi tengok bila customer pakai, dia cakap sedap. Beza. Lagi smooth. Jadi kita pun mungkin tak nak ketinggalan, nak cubalah. At least nanti kalau customer tanya macam mana beza M10 dengan Alpha Mini ni. So, betul. Kalau aluminium rig nak buka-buka ni, kita dah setting baik ketinggian dia semua kan. Oh, cumanya tak tahulah, mungkin Alpha Mini ni dia kecil kan. So kalau steering position dia jadi rendah, kita kena mungkin kena tinggikan lah kita punya set. Oh, tapi lagi satu, okay, M10 dekat tepi ni dia ada slot tau. So kita boleh gerakkan steering ke depan. Kalau M10 wheelbase kita boleh gerakkan steering ke depan dengan belakang dengan sangat senang. Kita longgarkan, kita tolak wheelbase ke belakang. Kita longgarkan, kita tarik M10 ke depan. Tapi yang ni tak boleh. Ni kalau korang nak ke depan ke belakangkan wheelbase, maknanya korang nak ke depan ke belakangkan position steering tu, korang kena gerakkan korang punya rig. Tak boleh nak gerakkan semudah M10. Oh, Anas komen M10 jangan tunggu lama-lama, takut tak jadi jual M10. Kalau saya rasa macam selesa nak maintain dekat Alpha Mini ni, insyaAllah M10 saya jual lah. Okay. Okay, nampaknya dia perlukan washer yang besar sikit. Okay. Tukar washer. Tukar washer. Aiman juga ingat kita je yang duk tenung M10. Rupanya ada mata lain. Oh, M10 nak sambar M10 second hand murah-murah. Nanti saya kira kan, kalau saya jual M10 tu, saya kira kan berapa harga dia. Alright, habiskan dulu pemasangan Alpha Mini ni. Okay, Alpha Mini dah pasang. Nampak nice. So, kita adjust dia punya center dia. Bagi center, nanti kita akan adjust untuk detail lah. Sekarang ni kita buat agak-agak tu. Okay. So, maksimum yang boleh belakang adalah macam ni. Ha, ni maksimum nampak. Dia ada slot kat sini kan. Boleh adjust, boleh lah adjust juga. Tapi M10 boleh adjust wheelbase tu lagi banyak, lagi mudah. So saya adjust paling maksimum ke belakang position dia. Agak-agak dulu dia punya jarak dia. Kita ketatkan dulu biasa-biasa, kita nak pasang steering tengok macam mana outcome dia. Okay. Okey, Aiman, kalau Aiman ada tengok lagi, ni steering yang salah satu steering yang popular lah.
untuk C Magic ini GT1 round ataupun short dia GT1R. GT1 round steering. Sebab dia bulat. Sebab ada satu lagi tu D. D tu bawah dia flat. Dia berbentuk D. Kalau macam ni dia jadi D lah. Yang bawah ni flat. Lepas tu steering yang digunakan ni original OMP ni sebenarnya. OMP punya pattern. Okay, button dia memang banyak ah. Kalau GT4, GT punya steering tu lagi banyak button. Pasang steering. Alamak. Alright, oh nampak macam okey ketinggian dia sebab guide untuk steering ni ikut keselesaan, tapi kalau GT car apa tu top of steering bawah sikit daripada mata kita. Top of steering ni bawah sikit daripada mata kita. Center of steering bawah sikit daripada dagu kita. Okay, so tak apalah, maknanya kalau bila korang dah pasang, korang test lah main race kan. Kalau tak okey boleh tukar. Okay, looks good kat sini. Nampak macam okey. Okay, so kita ketatkan, lepas tu boleh sambung wiring dia. Angle kalau rasa terlebih boleh kurangkan. Sebab tadi saya ikat dekat sini point number 2 ni. So kalau saya turunkan satu nanti dia straight lah. Ni kira angle yang nombor 2 lah. Dia macam okey tadi kan. Kalau selesa terasa ergonomik dia, tangan tak lengah, boleh lah maintain angle tu. Saya nak ambil gambar je lah. Ramai juga yang send star dekat Abang Jai selama ni. Terima kasih banyak. Kita bukanlah target nak streamer pun kan. Sebab saya pun busy. Tapi kadang-kadang saya live tu ramai yang send star. Terharu. Terima kasih banyak atas korang punya support. Macam mudah sikit lah pasang Alfa Mini ni daripada M10. Adjustment dia. Kalau malas nak ambil margin intake, pakai jengkal lah. Tengok agak-agak kan. Okay, ni sejengkal sini. Lepas tu. Oh, saya ambil sikit lah. Ingat dulu masa zaman saya racing kan, komen saya tanya, Jai, ni exhaust ni nak adjust ni berapa panjang, dia tanya kan. Saya cakap lah, satu depa, saya cakap. Lepas tu dia marah saya. Satu depa orang dewasa ke satu depa budak-budak? Ya. Lepas tu saya cakap, betul juga kan. Budak-budak punya depa lain daripada orang dewasa punya depa. Aduh. Orang zaman dulu kan, tak ada measuring tape, dia main lah depa, haster, jengkal. Betul pasal kena marah. Saya cakap dengan dia lah, okey lah macam ni lah. Kalau kau pakai orang dewasa satu depa, kalau kau pakai budak-budak dua depa. Dua depa punya budak. Lepas tu tanya, so budak umur berapa? Budak darjah satu ke budak darjah enam? Oh kau ni tak pasal gaduh. Pasal nak ambil measuring tape, bagi tahu berapa meter saya nak. Tengok showroom teringat dulu kosong, banyak je ruang. Sekarang penuh. Terima kasih Man. Yelah, bila ramai yang support, ramai yang nak accessory,
memang kita sebolehnya order banyak barang lah. Okay, dah masuk. Alang-alang ni kita kasih pasang sampai habis lah nah. Okay, ni rupa Alfa Mini dah pasang, kecil je. Lepas tu kita test. Oh, lemak. Kita kena test lah, tolak. Dia macam tinggi sikit lah. Macam lah. Macam tinggi sikit daripada M10. Tolak masuk, tengok macam mana, sampai mana boleh. Sebab kalau tak boleh masuk lagi, saya kena adjust ketinggian monitor. Saya kena, oh jauh ni. GoPro jadi gambar terbalik pula. Oh sudah, macam mana nak bagi GoPro elok ni? Haa, ok dah. Oh boleh lah, boleh lagi lah. Okay, tolak lagi. Oh cantik ni. Dia boleh dalam habis, so steering nanti rapat dengan monitor. Ikut masing-masing lah. Macam saya mungkin saya suka steering tu agak rapat dengan monitor tu. Kena buka power supply yang lama. Alamak, banyak wiring eh? Ataupun saya nanti saya saya end live ni, nanti saya pasang dia punya power supply apa semua. Lepas tu saya buat lagi satu live untuk bagi feedback macam mana feeling saya test Alfa Mini ni dengan versus M10. Saya try lah air racing, Assetto Corsa drift, Assetto Corsa circuit racing, nanti saya try. So terima kasih banyak-banyak kepada semua yang join live stream kali ni. So basically siapa yang tengok daripada tadi dah boleh nampak perbezaan M10 dengan Alfa Mini dari segi fizikal dia. Lepas tu bracket dia, lepas tu cara pemasangan dia dekat rig je sekarang ni. Nanti saya akan live lagi satu untuk bagi tahu feedback on the testing lah. So far looks good. Saya dah test, dah pasang steering semua tadi. Nanti saya dah tukar sebab yang power supply M10 saya nak buka. Saya nak pakai power supply yang Alfa Mini. Okay guys, terima kasih banyak. Selamat menunaikan solat zuhur nanti pada yang umat Islam, dan selamat makan tengah hari. Thanks semua, sampai enjoy. Assalamualaikum.